Baik, menyedari keperluan masyarakat tempatan bersikap lebih proaktif dalam usaha mencegah denggi, buat julung kalinya pusat sehenti denggi pertama dilancarkan di Lembah Pantai. Ia adalah inisiatif bersama gabungan 8 badan akademik dan profesional, Majlis Gabungan Denggi yang terdiri daripada IM4U, Persatuan Integrasi Perubatan Profesional Malaysia, Persatuan Perubatan Islam Malaysia, Alumni Universiti Islam Antarabangsa, Doktor dan juga badan bukan kerajaan lain. Laporan lanjut kita terus sahaja bersama rakan setugas Tan Sulin. Terima kasih rakan setugas di studio. Saya kini berada di pusat sehenti denggi di kawasan perumahan PPR Pantai Ria di Lembah Pantai, Pantai Dalam yang baru saja dirasmikan oleh Timbalan Ketua Pengarah Kesihatan iaitu Dato' Luqman Hakim Sulaiman. Dan pastinya pusat sehenti ini adalah yang pertama seumpamanya yang digerakkan oleh NGO antaranya seperti IM4U dan juga MIMPA dan banyak lagi NGO-NGO yang terlibat dalam yang pertama sekali digerakkan oleh NGO bagi memerangi denggi, dan orang ramai boleh datang ke pusat sehenti ini untuk mendapatkan seberapa banyak maklumat yang mungkin mengenai bagaimana cara terbaik untuk memerangi wabak denggi di kawasan kejiranan mereka. Dan bersama sekarang untuk mengulas dengan lebih lanjut adalah pengarah IM4U iaitu Effni Johan. Terima kasih Effni kerana sudi bersama kami. Mungkin Effni boleh jelaskan mengapa kawasan ini dipilih sebagai pusat sehenti dan mungkin rancangan seterusnya untuk menggerakkan masyarakat dalam usaha merangi denggi. Okay, kawasan ini dipilih pada mulanya sebab bulan Mei lepas pihak kami bersama dengan pihak MIMPA telah mengadakan diskusi juga dengan pihak Kementerian Kesihatan. Kita telah menjumpai bahawa kawasan Lembah Pantai ini, sekitar Lembah Pantai ini ada 15 hotspot. So, kita orang rasa memang tempat ini memang tempat yang agak tempat membiak nama Aedes lah. So, sebab itu kita orang rasa kita nak buat test pilot dulu. Tempat ujian bagi kita mewujudkan pusat serenti denggi ini di kawasan Lembah Pantai. So sebab itu kita memilih lokasi tersebut. Dan bagaimana pusat serenti ini berfungsi? Mungkin orang ramai datang sini, apa yang mereka boleh jagakan dan maklumat daripada pusat serenti ini? Okey, ia berfungsi, dia ada pelbagai fungsi. Daripada Isnin hingga Jumaat, kita ada dua sukarelawan full time yang akan berada di sini, akan beroperasi 9 hingga pukul 6 petang. Mereka akan cuba engage local community, bekerjasama